Laddove. Yep, he's on. Alhamdulillah, start kita yang pertama. Bujuk. Lawa baik. Comel. Yep, pitch on. Alah, lucut. Aduh.
Huh? Oh, can it keep? Ui. Ni dah. Bujuk kedua kita hari ni. Sepi. Ha, tu. Tak ada video. Release eh? Ha, release. Ambil gambar lah. Kenapa ni? Nak ambil gambar. Kamera semua dalam beg tu. Kenapa pakai GoPro eh? Nggak, GoPro je. Oh, yes. Yes, tu dia. Tu je lah gambar dia. Bye-bye. Tu. Ha, tu. Seorang lagi. Baik sekejap, semut kat kaki kau. Semut, semut tu duduk kat kau. Sean. Alhamdulillah. Ikan kedua. Penat pujuk dia ni. Taklah besar tapi good size ni. Alhamdulillah. Allah. Release. Auto release. Tipik dari tempat yang lucut ni. Yup, it's on. Alhamdulillah.
Pada dia je. Kan ketiga. Aku tunggu, ketuk aku tunggu. Okay, release guys. Andal lah renung. Asik apa? Seko. Angah seko. Okay guys, kita dah boleh balik. Kau boleh gantung emok. Santai. So sekarang aku dengan Angah dalam misi. Misi apa kita dengar? Rainbow. Wuih, tak jejak bawah. Dalam juga. Entah rakit siapa kita orang bedal ni. Nice, strike. Nice. Nice. Kandang, kandang. Kasau, kasau. Pujuk. So. Nice lah. Okay, ni saya bergambar kan. Sekejap, sekejap. Aku handle, aku handle. Okay guys, kita dah tengok tak ni? Kita dah gerak pulang. So terima kasih yang menonton dan jangan lupa yang belum subscribe, jemput subscribe. Subscribe itu gratis guys. Bagi ucapan. Jangan lupa subscribe, like, share, unlike sekali. Jangan like. Siapa unlike? Mak dia hijau. Ciao, ciao, ciao.